Pada masa ini, Session 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 ataupun Akta 588 adalah antara peruntukan sedia ada yang boleh dikuatkuasakan bagi menangani sebarang aktiviti kemudaratan dalam talian. Peruntukan ini hanya akan dikuatkuasakan sekiranya terdapat kandungan dalam talian yang dikenal pasti bersifat lucah, sumbang, palsu, mengacam atau jelik dengan niat untuk menyakitkan hati, menganiaya, mengugut atau mengganggu orang lain. Tindakan penguatkuasaan oleh Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC adalah berdasarkan pemantauan proaktif serta aduan yang diterima daripada orang awam dan juga permohonan daripada agensi penguatkuasaan lain. MCMC akan menjalankan siasatan secara terus terhadap kandungan yang diadukan dan hasil siasatan akan dikemukakan kepada Jabatan Pengguam Negara bagi tindakan pendawaan. Dalam usaha untuk memastikan peruntukan Session 233 atau 588 selari denganlah perkembangan semasa, MCMC proaktif dalam menjalankan sesi libat urus yang melibatkan pihak-pihak berkepentingan antara lain dari kalangan pemain industri, kementerian dan agensi kerajaan persekutuan dan negeri serta organisasi bukan kerajaan. Setakat tahun 2024, beberapa sesi libat urus telah dijalankan oleh MCMC antara lain termasuk cadangan berhubung pinaan kepada Session 233. Maklum balas daripada sesi libat urus tersebut telah diambil kira dalam memutabatkan cadangan pindaan kepada Akta 588 di mana penelitian dan kajian yang terperinci telah dilaksanakan oleh MCMC dan Kementerian Komunikasi bagi memastikan skop dan penggunaannya adalah lebih jelas dan tidak disalahgunakan dan bagi memastikan penguatkuasaannya dapat menangani kemudaratan dalam talian. Cadangan pindaan kepada Akta 588 termasuk cadangan pindaan kepada Session 233 dihasratkan untuk dibentangkan di Parlimen dalam mesyuarat kali ini tertakluk kepada kelulusan Jemaah Menteri. Kementerian Komunikasi dan MCMC juga telah mengadakan beberapa mesyuarat penyelarasan dengan bahagian hal ehwal undang-undang Jabatan Perdana Menteri BAYU bagi memastikan tiada pertindihan antara rang undang-undang keselamatan dalam talian ataupun UMSA dan peruntukan-peruntukan di bawah Akta 588 termasuk dalam konteks pemakaian Seksyen 233. Kementerian Komunikasi bersama-sama kementerian lain yang berkaitan akan meneliti dengan sewajarnya keperluan sama ada untuk meminda dan menambah baik undang-undang sedia ada atau mewujudkan undang-undang baharu untuk mengengkang aktiviti memudaratkan di dalam talian.